Sebab saya baca daripada laporan Magran. Saya baca daripada laporan rasmi yang dibentangkan. Kita tak lupa, tuan-tuan. Baru menang kursi sikit kat Selangor. Naik kepala, naik tocang, Wang Hajar. Biadab. Tuan-tuan, peristiwa 13 Mei ni sebenarnya bermula awal lagi. Dia bermula daripada tahun 1964 di Bukit Mertajam, Pulau Pinang waktu itu. Peristiwa di mana seorang Melayu yang bekerja dengan toke sayur Cina dipukul kepala dia dengan kayu bluti oleh anak toke Cina tu. Terterak dalam pasar. Orang Melayu dah marah. Tak lama lepas tu, tahun 65, berlaku peristiwa Pak Kasim, seorang pion Melayu dengan kayu basikal dalam pekan Jelutong, Pulau Pinang. Datang Cina, boom, pukul kepala dia, terterak, berdarah kepala. Tak cukup dengan tu, mereka datang pijak, sepak kepala dia. Dah mati tu, sepak kepala dia, pijak kepala dia, ambil cat merah, simbah atas mayat dia. Tuan-tuan buka dalam laporan Magran, itulah gambar yang terterak dengan darah merah, dengan cat merah, tu Pak Kasim lah tu. Orang Melayu marah. Tapi tak ambil tindakan lagi. Berebak pula ke Pulau Pangkor tahun 67. Orang Melayu buat mesyuarat dalam masjid. Cina biadab ni ingat orang Melayu nak mengamuk. Mereka kepung dengan parang. Berlaku pertempuran. Mati Melayu Cina. Merebak pula ke Selangor, Kuala Lumpur. Kebetulan masa tu pilihan raya tahun 69. Baru menang berapa kursi, dia berlarak keliling kampung. Daripada Jalan Tengkuk Rahman, masuk ke Jalan Hir, pergi Jalan Raja Abdullah, pusing Jalan Bukit Bintang, masuk Jalan Imbi, pergi balik ke Jalan Raja Abdullah Kampung Baru. Sepanjang-panjang jalan, atas lori bendera DAP. Kit Siang masa tu ketua pemuda DAP. Dia dung-dung ceng, dung-dung ceng, dung-dung ceng. Sepanjang-panjang jalan mereka kata, Malaysia, Malaysia, Malaysia. Malai tu Melayu, si tu mampus. Mampus Melayu, mampus Melayu, mampus Melayu. Saya cakap macam tu dalam parlimen, depan Kit Siang. Tak sepatah haram cakap. Inilah dia Cina, inilah dia biadab yang telah memanggil kita Malaysia. Tu dia. Diam, tak cakap apa. Takut. Dia jumpa polis Melayu tengah duduk jaga tepi jalan. Dia kata ini lancau punya polis. Dia nampak budak Melayu berkumpul tepi jalan kat Kampung Baru. Dia kata ini cibai punya Melayu. Dia nampak orang Melayu berkumpul dekat Kampung Baru. Dia kata lu sakai pergi masuk hutan. Ini negeri Cina sudah kontrol. Semua yang saya cakap tu tuan-tuan ada dalam laporan Magran. Orang Melayu jadi marah. Tapi orang Melayu dia jenis bertolak ansur. Kena tolak beransur, kena tolak beransur, kena tolak beransur. Dia sabar, dia sabar. Tapi kesabaran dia ada had. Kesabaran orang Melayu ada had. Bila mereka bunuh Mak Minah. Mak Minah, kenal Mak Minah? Ha? Kenal Mak Minah? Cerita masa-masa manis. Pingpong Pekpot tu kerja apa Mak Minah? Itulah yang jual barang beli barang tu. Oh, import and export kot. Dia keluar daripada panggung federal dekat Jalan Raja Laut. Cina biadab Kuang Ajar ni ambil barang, whoop, dia ruduk perut Mak Minah, terburai dari perut mati. Cerita tu sampai kat orang Melayu. Orang Melayu marah berkumpul di balai Datuk Arun di Kampung Baru. Tengah kumpul ramai-ramai, ada Cina 2-3 ekor biadab Kuang Ajar ni lalu depan tu. Apa lagi? Dia panggalnya kepala putus. Dia bawa je kepala tu, tunjuk ni, ni. Tu orang Melayu. Nama bertolak ansur tak apa, kita kena tolak, kita beransur. Tolak beransur. Kau tolak kita sampai ke corner, kau siap. Kau bunuh Mak Minah, that's it. Geng Sungai Manik turun, geng Selendang Merah turun, geng Parang Panjang turun, geng Keris Terbang turun. Semua turun nak mengamuk dah di Kuala Lumpur. Bakar Jalan Raja Abdullah. Habis rumah-rumah Cina di situ. Dibakar. Bunuh siapa-siapa Melayu Cina kat air nampak. Habis dibunuh. Kerajaan istiharkan kerajaan. Melayu istiharkan darurat. Bukan nak selamatkan orang Melayu. Masa tu geng Keris Panjang, masa tu geng Padang Terbang, masa tu geng Selendang Merah, masa tu geng Sungai Manik, masa tu kami semua dah turun. Tinggal nak penggal kepada kamu.
kerajaan layu isytiharkan darurat nak selamatkan Kit Siap, nak selamatkan Cina-Cina chauvinis ni. Kamu patut sujud terima kasih kepada kerajaan layu masa tu. Kalau kerajaan layu masa tu tak isytihar darurat, kepala Kit Siap di Sungai Kelak, dia punya kaki kat Sungai Gombak. Tapi sebab kerajaan layu ni punya rasa simpati, tuan-tuan tengok orang Melayu kampung baru bila berlaku peristiwa tu, mereka cari kawan-kawan Cina mereka, bawa lari masuk dalam rumah, simpan, jaga keselamatan. Itu orang Melayu. Tapi Cina-Cina biadab ni tak pernahnya belajar. Tak pernah. Sebab tu tuan-tuan, mereka takut peristiwa 13 Mei ni dibangkitkan balik. Mereka takut rakyat tahu perangai mereka sebenarnya.